Dokumentari filem Gawai Antu yang diilhamkan oleh bekas Timbalan Ketua Menteri Datuk Patigi Tan Sri Dr. Alfred Jabu Numpang adalah satu inisiatif yang baik dalam memartabatkan budaya dan identiti kaum Iban. Premier Sarawak Datuk Patigi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memaklumkan dokumentari tersebut dilihat mampu mempamerkan aspek sosiobudaya di Sarawak yang pelbagai agar dapat dihayati oleh masyarakat luar mahupun dalam Sarawak. Kerajaan menerusi Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek sedia membangun dan menambah infrastruktur pelancongan di Sarawak kerana potensinya untuk dibangunkan sebagai salah satu tumpuan produk ekopelancongan. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Sri Nancy Shukri berkata, melihat kepada barisan produk sedia ada dan potensinya, kegiatan kraft akan turut disekalikan sebagai elemen tarikan utama. Lebih daripada 600 buah kampung di seluruh Sarawak akan menerima capaian internet menerusi pelaksanaan fasa kedua Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, pihaknya mengambil inisiatif penggunaan teknologi satelit bagi menggantikan pembinaan jaringan fiber optik dan pembinaan menara telekomunikasi yang diambil masa terlalu lama untuk disiapkan. Negara anggota kawasan pertumbuhan Timur ASEAN, Brunei, Indonesia, Malaysia, Filipina, BIM, IAGA optimis perkukuh kemudahan perdagangan ke arah pematuhan terhadap piawaian dan konvensyen antarabangsa. Untuk itu, pengarah Immigration Sarawak, Datu Ken Leben memaklumkan pihaknya meletakkan fokus terhadap pintu masuk utama dalam setiap rantau BIM, IAGA. Seramai 2,269 pelajar tajaan Petronas akan menerima kenaikan elaun berkuat kuasa serta-merta. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kenaikan itu meliputi elaun buku dan peralatan belajar daripada RM1,000 kepada RM1,500 bagi pelajar di Malaysia dan tambahan RM500 untuk pelajar di luar negara. Katanya bagi pelajar yang baru menerima penajaan di bawah program penajaan pendidikan Petronas pula, elaun induksi atau onboarding allowance dinaikkan kepada RM4,500 kepada RM5,000.